Okey, Assalamualaikum semua. Ini part ketiga dalam video subtitle YouTube. Jadi pada kali ini kita akan membincangkan cara-cara untuk mengedit subtitle YouTube di video yang anda tonton. Jom ikuti video ini bersama. Untuk mengedit subtitle YouTube, anda perlu membuka video tersebut terlebih dahulu. Kemudian klik butang setting dan pilih butang subtitles atau CC. Lalu klik butang options. Di bahagian ini terdapat banyak tetapan yang anda boleh ubah mengikut cita rasa anda sendiri. Misalnya seperti pemilihan font, warna font, dan banyak lagi yang anda boleh teroka sendiri. Sekiranya terdapat kesalahan yang sangat banyak, anda boleh klik butang reset untuk mengubahnya seperti keadaan yang asal. Jadi itu sahaja dan selamat mencuba. Baiklah, buat para penonton yang ingin request video daripada channel YouTube saya, pastikan anda follow Instagram saya. Dan di sini ada highlight YouTube content. Anda hanya perlu menekan highlight tersebut dan isi di bahagian ini.